i so you Hai, Assalamualaikum bersama saya Nurul Aina, moderator anda pada pagi ini. Okey, selamat datang ke Ujana Buku. Pada episod kali ini, saya tidak berkeseorangan Saya bersama dua ahli panel kita ingin mengupas dan membincangkan isu yang masih relevan, yang masih menjadikan orang cakap trend pada masa kini. Ataupun uh, yang boleh diberi nama adalah Arus Politik Palestin karya Muhammad Nasai. Okey, baiklah. Saya tak nak buang masa. Saya akan memperkenalkan panel pertama dan panel kedua. Saya Aisyah Ismail. Saya Natra Amran. Okey, kita dah ada dah dua panel yang cantik molek dekat sini. Okey, tanpa melengahkan masa, saya nak tanya sikit dekat Aisyah. Uh, boleh tak Aisyah kongsikan sikit sinopsis dengan memberikan gambaran secara umum tentang buku yang kita nak bincangkan pada hari ini? Okay baiklah pertama sekali saya nak ucapkan terima kasihlah kepada Aina kerana Sudi mengundang kami kedua, berdua uh, ke pokkasi ini. Jadi saya akan teruskan kepada persoalan di mana uh, saya nak menceritakan sinopsis bagi buku ini. Uh, buku ini dia menganalisis uh, tentang perkembangan politik uh, Palestin dalam tempoh dua dekad dan terutamanya uh, kita melihat kepada transformasi Hamas di mana kita tahu Hamas ini merupakan satu gerakan pejuang dan akhirnya menjadi sebuah entiti politik yang mentadbir Gaza. Dan daripada buku ini juga kita dapat menelusuri uh, kronologi arus politik dan kita meleliti cabaran yang dihadapi oleh Hamas ketika mereka memerintah kerana mereka memenangi pilihan raya pada tahun 2006 dan kita juga aa, dapat aa, melihat adanya perbalahan aa, di antara Fatah dan Hamas tersebut jadi aa, dengan aa, ada juga peristiwa kematian tokoh utama iaitu Yaseer Arafat dan uh, Ahmad Yasin di mana itu adalah merupakan kedua-dua tokoh bagi gerakan tersebut dan pada dasarnya um, buku ini menceritakan tentang wujudnya seorang pemimpin iaitu Ismail Haniyeh yang membawa satu dimensi yang baharu dalam dunia politik Palestin itu sendiri dan kita juga dapat melihat bagaimana peristiwa kematian seorang tokoh itu tidak pernah memadamkan semangat juang gerakan perjuangan dalam membebaskan negara Palestin. Uh, terima kasih Aisyah atas perkongsian sinopsis tersebut. Kita baru dengan sinopsis. Kita tak tahu lagi karya penulis siapa, kenapa karya tersebut di, dilakukan. Okay, saya nak tanya pula kepada Kak Natra. Kenapa saya panggil Kak Natra ni sebab dia lagi tu daripada saya lah. Okay. Uh, Kak Natra boleh tak Kak Natrah perkenalkan siapa penulis buku ni? Kita nak tahu ni sebab dari sinopsis pun kita dah dengar okey menarik sungguh buku ni. Boleh tak Kak Natrah? Okey baik saya akan menceritakan sedikitlah tentang penulis. Uh, orang cakap tak kenal maka tak cinta. Uh, so nama penulis uh, ialah Muhammad Nasa'i Ismail. Beliau ini adalah pakar dalam bidang hal hubungan antarabangsa dan geopolitik. Uh, khususnya di timur tengahlah uh, bukan sahaja buku arus uh, politik Palestin ni uh, sahaja karya beliau uh, beliau tulis tapi ada beberapa lagi karya yang ditulis oleh beliau seperti hari-hari akhir Israel di, di bumi Palestin dan juga travel Kembara cinta di Syria. Apa yang menarik tentang beliau ini adalah beliau uh, car cara beliau menganalisis uh, isu semasa bukan uh, beliau uh, cerita uh, sahaja pasal tentang sejarah sejarah lepas tapi beliau juga cuba meramal kesan jangka panjang uh, perjuangan Palestin itu sendiri. Yang macam kita, uh, kalau kita panggil uh, beliau ni jenis orang yang thought thinking lah. Okay, uh, buku-buku Palestin yang ditulis oleh beliau bukan sekadar tulisan saja tapi ia membuka, untuk membuka uh, mata ramai orang tentang realiti sebenar uh, keadaan Palestin. Seriously kalau korang baca buku ni uh, korang akan Seolah-olah korang berada di uh, Palestin itu sendiri, uh, sendiri uh, mengalam, uh, merasakan uh, perjuangan mereka, ketabahan mereka meng, uh, menga, mengatasi lah apa yang sedang berlaku di Palestin ni. Uh, dari apa yang Kak Natrah ceritakan pada kita tentang karya penulis, dia buat buatkan dia membuatkan kita lagi rasa macam okey kita nak baca buku ni. Okey. Saya pun sangat teruja lah nak tahu penulis hebat ni. Kita ingatkan panel kita dua ni dah cukup hebat, rupanya penulis yang tulis ni pun dah lagi hebat. Okey, karya beliau ni benar-benar memberi kesan mendalam terutamanya dalam mengetengahkan isu Palestin. Oleh itu, saya nak sangat tahu ni dengan lebih mendalam, apakah yang mendorong penulis untuk menulis tentang isu ini atau apakah isu utama yang diketengahkan dalam buku ini? Boleh tak saya nak minta tolong Aisyah Ismail yang jawab soalan ni? Okey, bagi persoalan Aina sebentar tadi, uh, sebenarnya isu-isu uh, yang dibawakan dalam buku ini agak banyak ya. Jadi saya akan ringkaskan dan ulaskan hanya beberapa isu sahaja. Jadi antara isunya adalah kita lihat kepada adanya sabotaj kewangan dan keselamatan yang dikenakan ke atas kerajaan Haniye di mana uh, pada ketika itu uh, Ismail Haniye merupakan uh, presiden Palestin pada ketika itu. Jadi uh, sabotaj ini dikena, uh, dikenakan dikenakan uh, oleh kuasa barat untuk menjatuhkan gerakan tersebut. Dan kita lihat kepada isu yang lain di mana adanya rampasan kuasa yang kita lihat kepada uh, bab 9 dalam buku ini iaitu menceritakan tentang kudeta Gaza pada tahun 2007 di mana uh, uh, Hamas dia membuat satu tindakan uh, sebagai satu respon pertahanan di mana untuk uh, membuatkan pembebasan Gaza. Uh, supaya uh, itu menjadi uh, benteng kepada mereka sendiri. Jadi itu antara isu yang kita boleh ketengahkan ataupun utarakan daripada buku tersebut. Itulah saya terlampau pushuk dengan Aisyah cakap sebab buku ni pun buatkan saya lagi rasa meremang nak tahu. Okay. Terima kasih dekat Aisyah. Setelah saya dengar penjelasan ni buatkan saya lagi nak tahulah isu-isu utama yang di diketengahkan dalam buku tersebut. Saya sedar bahawa terdapat begitu banyak perkara yang boleh kita peroleh daripada penulisan beliau. Uh, jika kita membaca dan ambil secara lagi mendalam uh, kandungan tersebut pasti pengalaman tu sendiri akan menjadi lebih menarik serta menambah banyak pengetahuan baru. Okey, sekarang saya nak bertanya kepada Aisyah dan Kak Nitra, uh, bagaimanakah um, kita melihat kandungan buku tersebut uh, masih kekal relevan pada masa kini? Boleh tak ceritajaukan? Okay, saya akan menjawab soalan yang seterusnya Bagi saya lah kan uh, Dalam uh, buku ini Perkara uh, Kandungan yang relevan pada masa kini uh, Adalah tentang asal-usul Sekatan di Gaza itu sendiri uh, Pada bab 5 uh, Menceritakan tentang uh, Sabotaj kewangan uh, Manakala pada bab 9 Menceritakan tentang Kudeta Gaza 2007 Dan pada bab 10 Menceritakan menceritakan tentang pembebasan Gaza yang mana uh, ia memberi gambaranlah kepada kita sebenarnya bukan punca konflik antara Israel dan Palestin sahaja yang uh, yang menjadikan Gaza uh, dalam keadaan seperti ini sekarang tetapi ia juga berpunca daripada krisis uh, politik dalaman uh, di Palestin itu sendiri Terutama selepas Hamas menang dalam pilihan raya Uh, so, bab-bab uh, ini uh, bagi saya sangat relevan lah pada masa kini kerana ia memberi kefahaman kepada saya bahawa apa yang berlaku dekat Gaza sekarang ini bukan berlaku secara tiba-tiba tetapi ia adalah rantaian daripada peristiwa krisis politik dalaman itu sendiri. Uh. Okay, okay, baiklah, saya ada nak buat penambahan sedikit ya uh, berkaitan dengan uh, kandungan yang relevan ni kenapa uh, saya membaca buku ini dan saya merasakan uh, buku ini kandungannya kekal relevan sehingga kini di mana kita melihat adanya strategi pertahanan dan uh, diplomasi yang digunakan oleh uh, Hamas untuk memecahkan sekatan yang di Palestin sekarang ni Contohnya kita melihat kepada uh, Kastlik Operation pada tahun 2008 dan kita lihat juga kepada insiden uh, Mavi Marmara pada tahun 2010. Di mana kita lihat kepada kedua-dua peristiwa yang berlaku ini, itu bukan sekadar sejarah tapi itu merupakan asas utama ataupun tonggak utama kita nak faham bagaimana Hamas membentuk pada hari ini. Dan selain itu juga dalam buku ini dia menegaskan bahawa uh, perbalahan antara Fatah dan Hamas ini menjadi satu halangan yang terbesar untuk Palestin ini merdeka. Kerana konflik dalaman ini mempengaruhi daripada segi politik, pentadbiran dan Bagaimana mereka berdepan dengan rejim Zionis itu sendiri. Jadi saya merasakan buku ini kupasannya sangat relevan supaya kita faham situasi ataupun keadaan Palestin sekarang ini. Itu sahaja pada saya. Saya pun terkedu dengar tentang isu politik Palestin ni sebab yang kita tahu semuanya berkaitan dengan Israel saja tapi kita tak tahu yang sebenarnya dalam politik Palestin sendiri pun masih lagi ada masalah yang berlaku. Saya pun rasa kagum sebab buku buku ni kandungan yang ada dalam buku ni pun masih lagi kekal relevan hingga ke hari ini. Meskipun ia berasaskan peristiwa yang telah lama berlaku, ini menunjukkan betapa mendalamnya pemikiran dan ketajaman analisis penulis dalam membicarakan isu Palestin. Sehubungan dengan itu timbul satu persoalan kepada kedua ke, kedua-dua tetamu yang saya saya pada hari ini. Okey, apakah ilmu baharu ataupun perspektif yang segar uh, da dapat kita boleh hasil daripada pembacaan buku Arus Politik ini? Saya yakin penonton dekat rumah pun mesti nak tahu. Boleh tak silakan? Okey, uh, dalam uh, tentang ilmu baharu kan? So ilmu baru yang saya dapat dalam uh, daripada pembacaan saya lah kan selama ni saya tahu apa yang terjadi kat Gaza sekarang adalah antara konflik uh, Israel dengan Palestin saja. Saya tak tahu pun uh, uh, berpunca juga daripada uh, konflik antara Hamas dengan Fatah. So dalam buku ni juga uh, dituliskan faktor-faktor yang menyebabkan perbalahan antara Fatah dan Hamas. So uh, antara faktornya uh, faktornya adalah yang mana uh, Hamas menang dalam pilihan raya pada 2006 Uh, yang menjadi punca perbelahan antara Hamas dan Fatah. Mana Hamas ni memang menang secara secara sah tapi uh, Fatah dan komuniti antarabangsa tak menerima sepenuhnya. So di sinilah bermula uh, ketidakpercayaan tu dan perebutan kuasa. Dan antara faktor yang lain adalah uh, perebutan Kuasa Kes, uh, Pasukan Keselamatan lah yang mana uh, Presiden Abbas ni uh, menarik balik kuasa poli, pasukan polis ya, daripada Perdana Menteri uh, Haniyeh uh, yang mana Hamas menubuhkan sendiri uh, pasukan executive force-nya sendiri. So dari sinilah berpunca perbalahan antara Fatah dan Hamas. Ha, itulah. Uh, itu dari side Kak Natrah lah. Kalau macam Aisyah sendiri apa, apa pandangan Aisyah? Uh, baik, apa yang dikatakan uh, oleh Kak Natra sebentar tadi itu merupakan faktor-faktor uh, yang boleh berlakunya, uh, berlakunya perpecahan antara kedua-dua gerakan tersebut. Jadinya, uh, saya nak menceritakan tentang uh, peristiwa yang terjadi pada tahun 2006 di mana itu merupakan titik uh, paling kritikal di mana uh, hubungan antara kedua-dua gerakan ini uh, semakin, uh, semakin... Berlakunya persetubuhan antara mereka. Uh, contohnya kita lihat kepada pertempuran di Rafah, berlakunya pencolongan dan adanya serangan uh, terhadap bangunan kerajaan dan universiti. Jadi semua ini menggambarkan bagaimana perselisihan politik itu telah merubah konfrontasi fizikal uh, yang akhirnya meragut nyawa rakyat Palestin itu sendiri. Dan juga kita lihat kepada uh, peristiwa ataupun isu. Um, rampasan kuasa pada tahun 2007 itu juga menjadi titik pemisah antara kedua-dua gerakan tersebut dan juga menjadikan peristiwa ini menjadi aa, kepada dua pentadbiran. Jadinya aa, diceritakan di dalam buku ini adanya seorang yang bernama Muhammad Dahlan iaitu aa, kita aa, daripada gerakan Fatah dia membawa masuk ratusan anggota bersenjata daripada Mesir dan menguasai bangunan kerajaan. Jadi disebabkan itulah Hamas membuat satu tindakan ataupun satu respon pertahanan dan akhirnya mereka dapat menguasai keseluruhan Gaza. Jadi peristiwa ini kita dapat katakan itu adalah gambaran politik Palestin pada masa ini. Jadi itu suatu perkara yang kita perlu tahu dan itu adalah ilmu baru bagi uh, siapa yang belum mendalami arus politik uh, Palestin ini. Okey saya pasti penonton di rumah pun mesti uh, sudah mengetahui isu baru ilmu baru yang terdapat dalam uh, karya Muhammad Hasan ini. Okey, saya kita pun kesuntukan masa memandangkan kita dah Uh, di hujung-hujung rancangan dalam ujana buku ni saya nak mulakan dengan Aisyah. Boleh tak Aisyah ceritakan kesimpulan yang dapat kita peroleh dalam karya Muhammad Nasa ini? Baiklah apa yang dapat saya simpulkan daripada apa yang saya dah terangkan daripada awal tadi? Uh buku ini dia membuktikan bahawa uh, perjuangan pembebasan Palestin ini mampu beradaptasi dengan politik yang berubah-ubah. Jadinya saya yakin dan pasti jika adanya penyatuan antara gerakan Fatah dan Hamas, maka bumi Palestin akan merdeka satu hari nanti. Itu saja kata-kata akhir pada saya. K kalau macam Kak Natra sendiri, apa kesimpulan yang Kak Natra boleh buat? simpulan daripada saya saya dapat simpulkan uh, kita perlulah baca buku ni kalau kita nak dapat gambaran yang jelas kita untuk untuk memahamilah apa yang berlaku dekat Palestin sekarang uh, penulis sangat uh, berjaya uh, uh, apa Menggabungkan uh, sejarah dengan perkembangan terkini yang kita dapat merangkakan, uh, merangka, ana, uh, menganalisis uh, uh, seperti peristiwa Taufan Al-Aqsa. Itulah kesimpulan daripada saya. Terima kasih saya ucapkan yang tidak terhingga kepada kedua tetamu undangan kita pada hari ini iaitu Aisyah Ismail dan Kak Natrah Nerina atas perkongsian yang beliau berdua berikan kepada kita hari ini. Saya berani jamin penonton di rumah mesti nak tahu lagi apa isu-isu yang akan kita kupaskan selanjutnya. Okey, sejauh manakah kita benar-benar memahami konflik yang berlaku di Palestin atau kita hanya tahu sem uh, hanya semata-mata Israel dan Palestin jadi adakah apa yang kita lihat hari ini uh, hanyalah sebahagian kecil sahaja dalam gambaran yang jauh lebih rumit saya tinggalkan soalan itu kepada anda di rumah kepada semua penonton uh, setia jangan lupa untuk terus bersama kami pada episod akan datang di hari waktu yang sama minggu hadapan kerana saya akan membawa satu lagi topik yang sangat menarik tetapi buat masa ini biarlah ia menjadi sedikit kejutan. Okay, yang pasti ia masih lagi baik berkait rapat dengan perjalanan politik Palestin dan akan membuka sudut pandang baharu bagi kita semua. Teruskan bersama kami dalam Ujana Buku di episod seterusnya. Saya Nurul Aina, moderator anda. Hingga kita berjumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum, Assalamualaikum dan selamat. selamat. بدم الشهيد تفوح صبرا سنرفع راية فوق الجبين تلوح تروي وتشفي شعبك المجروح